Assalamualaikum ah. So daripada tadi bercerai-berai, sekarang ni saya dah put all together. Semua dah siap, semua dah functional. Lampu pun saya dah tukar. Lampu 4 biji saya tukar. Wiring saya dah buat lain. Lepas tu EAC pun saya dah tukar, yang tak ada breaknya. Pasal excavator tak perlu pakai EAC yang ada break. Jadi banyaklah benda yang saya dah tukar tu. Okay, try. Sound system pun saya dah masukkan eh. Okay, kita start dulu. Kita try arm. Horn ni kat sini, horn ni apa? So saya pilih lah horn bunyi kapal lah, tempak sikit. Okay, so nak jalan ke depan belakang sini ya. Okay. Siap. Thank you very much. Daddy.